Ani, buat apa tu? Nothing. Nothing? I mean, drawing ke? Ke I mean? Huh? I drawing. I mean drawing. I draw in the book. In the book? Book siapa tu? Siapa punya book tu? My favorite. I mean punya. My color. Siapa bagi? My mother. Your mother? Nak. A cup kitchen. Huh? Kitchen. Apa kitchen tu apa? It's my mainan. Mainan. In the book store. Apa nama penuh Aimi ya? Ayah nak tahu boleh? No. Nama penuh Aimi. Why you say it? Aimi Nur? Sofia. Aimi Nur Safia. Nama Umi? Umar saja. Hey, mama saja tu nama ayah. Okay, this is Aina Iswa. Aina Iswa. So like you, Aina Iswa. Oh, iya ke? This is going as Aina. Umi kat mana? She's over there. Over there? Umi buat apa? She's standing. She's in to bawah. Turun bawah, Umi make up. She want to make up pink. It's so long. She want to make up pink. Umi cakap apa tu, tak faham lah. What I say? Okay lah. Bye, Umi. No. No. Yes. No. Okay, bye, Umi. Why is Umi so late? I don't know. Bye. Dia buat apa? Bye. Dia buat apa? Cakap bye dulu. Dia buat apa? Make up. What she doing? Make up. Umi is make up her client. Jom pergi ke rumah. Bye. No, don't say goodbye.